Hai, ini Cikgu Mardia. Apa khabar semua anak cikgu yang cemerlang? Hari ini, kita akan belajar suku kata KVK. Jom kita mula. B, O, T, boat. R, O, S, rose. B, E, G, big. J, A, M, jam. K, E, K, K. Baiklah, itu sahaja pelajaran kita hari ini. InsyaAllah, jumpa lagi di lain hari. Semoga anda gembira belajar bersama cikgu.